Rakyat Malaysia mahu insiden pencerobohan di Sabah segera berakhir supaya tiada lagi nyawa terkorban melibatkan pasukan keselamatan negara. Sebagai rakyat yang cintakan keamanan tanah air, mereka mengakui sokongan padu wajar diberikan kepada peranan pasukan keselamatan dalam mengembalikan keharmonian. Menurut mereka, apa yang penting ialah keselamatan dipelihara supaya keamanan negara boleh dikekalkan. Kita berharap benda ini tidak berpanjangan dan berharap anggota keselamatan kita dapat berjaya membentras penceroboh di Lahad Datuk. Rakyat Malaysia supaya kita bersatu padu, tak kira fahaman agama, fahaman politik dan di mana saja, asalkan kita rakyat Malaysia bersatu padu untuk mendaulatkan negara kita. Kita harapkan kedaulatan negara kita tidak diganggu gugat oleh mana-mana anasir yang tidak kita perlukan. Yang ni yang sentiasa cuba untuk memecah belahkan kedaulatan negara kita. Dalam pada itu, orang ramai turut memuji kecakapan pasukan keselamatan yang disifatkan mereka terbaik dalam usaha mengusir pihak musuh. Terima kasih juga kepada kerajaan Malaysia yang banyak membantu dalam kes macam ni. Jadi saya berdoa agar negara kita aman seperti sedekala lah. Jelas sekali mereka senada bahawa keamanan negara boleh terus dipelihara jika masyarakatnya kekal bersatu padu.